fire here. Get the extended mag and you're a solid base of fire. Shotgun bolt here. Level 3. Grappling. Yes. Light ammo here. Kau tak nak ambil ya? Tu. Cik fire. Ni. Ha? Cik fire. Tadi dah tengah pakai. Best tak? Cik fire. Bawa macam siap eh. Kalau close from back. Okay. Kau pandai main badminton ke? Ha? Pandai main badminton? Nice. Tanya, tanya. Budak ni ajak aku main badminton, malas aku. Aku cakap ada hal. Tak pandai gila, jadi kena bully. Awek, awek aja, awek ni ajak. Masalahnya, ada skandal ni kat situ. Babi tu malas aku. Bawa skandal ni malas aku. Teh kenapa? Otak dia. Dekat tempat kerja tu depan dia berpeluh-peluh sih aku buat kerja. Aku cakap sebab Soji Shah nak datang tadi bincang nak lepak dengan dia. Tapi dia tangan dia pula koyak kena pisau berdarah darah sih. Di hospital lah dia. Waktu nak pergi cuci lah benda. Anak kaya sih dia. Belajar dekat U orang kaya sih dekat Sabah Jaya. Dia di West dulu main lepek. Ya, yeah, bila? Bila? Tangan dah bocor tu, tangan ni. Luka lah. Mana dia? Atas sana ke? Ada dua tim ni. Mana tu? Oi, ikan. Tu bukan nak buka aku punya. Enemy punya. Bukan aku punya. Jauh. Weh aku kat bawah siap. Siap, ada ramai lah. Kiri kanan, kiri kanan. Ada dua tim. Dah.
tahan lah. Ni sekejap. Aku dapat coin. Lah. Belahan lah, belahan. Kah? Wow, kill. Buka, buka ni kukuk dapat helum ke? Helum, helum. Babi biru, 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 putih. Benci siap tu tengok. Itu dah hidup ni. Biru, biru, putih. Woi, nice skin. See you lah. What do you get for the girl who has everything more? Because the wind calls our victory. Rebel, lock. Ah, ah, Pathfinder. Siap ah, Timmy. Timmy pakai apa sekarang? Masih Pathfinder lagi. Kaigo champion. Buruk saya skin tu, skin malu. Tak ada skin ni. Finisher je, tapi kalau skin tak ada. Bangalore pun sama lagi. Bangalore ada? Mana kau tahu? Dia enemy jadi abu. Wow. Wow, hold up. Apa ye? Spend money lah, berapa ribu lah? RM5,000. 5,000? 500? Boleh. Boleh. Datang dulu ya. Ha? Dahan. Tak tahu. Ski ke? Tinggal ski. Lama lah tak pergi main. Tu je nak try. Dia masih sakit kan? Damage dia kan? Tak lain. Ni. Man. Oh, man. Man. Jom. Longbow here. Oi, longbow. Aren't you sweet? Thank you. Your gratitude is great. Heavy ammo here. Backpack here. Level 1. Shotgun bolt here. Level 3. Wih, gila weh. Jangan, nak pakai ke? Okay, aku ambil. Mana, budak siapa? Lama, dia dah rembat. Siapa nak nanti naik?
Wakefire. Are you sweet? Thank you. Lama aku tak main ni. Sniper. Ada nampak blue sniper tak? Tak ada. Tadi semalam aku mesti Ayaka. Dia cakap tak main season ni. Dia main season depan. Dia nak rehat tu. Aku cakap dia. Ni Kaigo rindu nak main dengan dia. Dia cakap macam tu. Dia cakap, I look forward to play with Kaigo. Next season. Tak ada. Cakap aku lah. Tak ada aku cakap aku lah. Tadi aku cakap. Lama tak main dengan dia tu. Cakap rindu lah nak main ni. Kawaii, kawaii aku je. Oi, kawaii Ayaka. Aku pakai lombo. Lombo dengan car. Boleh snipe sikit. Tak relax dah budak ni. Dia benda boleh buka. Wow, kau nak? Kau suka sebab bagi gol tu. Ambil lah. Weh, aku lombo eh. Dia, weh, ini sedap lah. Kau ambil ni eh. Tak tahu lah. Ambil je lah. Kaigo nak aku pakai ni, aku pakai. Helmet, backpack pun tak ada. Sedih sial. Dah? Okay, ada, ada. Aku nak backpack eh. Ada. Oh, ada backpack. Betul lah. Di kampung ni. Enemy belakang ni mostly lah, betul lah. Arah kita tuju ni betul lah. Mostly land sana. Tiga. Optics here, mid range. Here I go. Okay. Nak. Mari kita pergi. Bunyi je. 13 squad ke ni? Mana dia orang pergi? Camping.
Enemy eh? Oh. Tak ada anjing. Anjing. Tak kena loot lagi. Ada, ada, ada. Ada enemy. Depan tu je, tengah. Kau nak high ground? Nah. Tengah dulu, tengah dulu. Woi, dia nampak dah kepala aku. Oh, tengok budak loba kat mana. Loba tu jauh dia tu 10 km. Main camping eh. Tak function yang budak ni. Tidur tak ada. Oh, dia main sniper. Ah, ni. Ah, kemalah. Kat tengah-tengah. Ada yang menu baru lah, dia kat tepi. Yeah. Dia buka botol. Jom, ada breeze tu. Ah, boh. Go, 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 crash. Cepat tu, dia crash. Ada muka. Buka botol lah, cas-cas je. Dia tak nak ambil benda kawan dia. Tu dia masuk botol. Tu di mana? Eh, kita boleh lawan ni kan nak? Sana. Nah, go. Aku buka ni. Dia nak ambil kawan dia punya budak bawah. Ini ada wow. Squad lain lah. Mana? Squad lain lah. Ada wow, kat rumah. Alright, macam tu. Tak nampak aku tengah loot. Tak nampak aku tengah loot. Dia dia. Dah gerah. Zone. Dia orang datang kat kita. Kalau kita nak hold. Dia tu rumah. Kita lag. Kau nak duduk atas. Kena siap. Eh, belakang enemy. Woi. Jom, jom, jom. Ya, kenapa? Ada, kenapa aku? Sia, sia. Recharging shields. Oh, ada, ada, ada. Lovely idea. Nice choice. You've got good taste. Jom. Mana? Kau nak apa mana? Itu gaduh ke? Jom. Kau nak mana? Aku buka situ. Bye. Siapa di sini? Ada enemy gila? Nak? Ha? Ada enemy seorang? Ah. Jom.
Kau scan eh. Sampai scan. Kalau seorang kita push. Banyak lah kalau seorang. Tahu. Scan sekali. Cuba scan sekali. Tuan mana? Jauh ke jauh, aku boleh gini. Weh, masuk, let's go. Aku kena heal. Eh, sini, aku kena heal. Ada kostik je. Go go, kau kena tembak. Kau kat atas. Oh. Ya, dua. Oh, satu squad. Squad lain eh, yang belakang ni kot. Kostik tu sikit. Squad lain ni kata. Squad yang belakang tadi kot, dia push. Kita yang ni pergi push. Eh, nak pakai legend lain aku. Bosan nak pakai legend sama ni. Botak, botak tak macam, botak geret lebih. Pakai ni lah. Tak pernah pakai dia lagi. Tak ada emote. What the hell? Enemy! Oh ni, ye. Ah, dah lari. Ui, mantap shield ni. Butuh siap. Got to. Oh gila ayat dia. Dia punya scene. Taking a turn. Gonna switch things up with my mobile shield. Mobile shield.
Kau nak? Kinetic Peter. Gila, gue singgah dan mantap. Optics here, mid range. Mid range. Kau nak sifat ya, kau? Skor 2. Optics here, close range. Close range. Ring's closing in 1 minute, but we're pretty close. But we're pretty close. Aku scroll pasal dia, ayat dia. Ayat dia cantik. Ayat dia negro. The team. We should scout this area. Check up the loot around here. Check up the loot around here. Ayat dia. Gathering loot over here. Starting the attack here. Amo's over here. And here. Hey, mine about this. I'm gonna watch here. Two semi shields. Some fools of Venus here. What the? Kita dah yet. Almost there. We are close to the. We did it, tanda. Kat bawah ke? Kat bawah aku jap. Dia nak push. Alamak, sial lah. Sorry. Aku tak berpan, tak tembak tak kena. Acah-acah sial sampai. Tu kat pintu. Kat bawah ada lagi. Bawah ni. Mantap. Dia lari. Tu. Mantap, seorang lagi. Tunggu seorang lagi. Mantul. Padam muka. Atas. Ah. Aduh. Woi, one shot. Budak ni tak boleh cakap. Budak ni tu bawah. Dia tu bawah. Ha tu. Dekat bawah. Budak ni tak ada tembak, dia tak ada apa. Mantul. Gila chat tu. Budak ni tak pernah main gitu. Budak ni lagi teruk kalau kau tengok dia punya aim. Kau jepun. Teaching me shield. Aku pun lama tak kata one. Patut dia tembak aku dari kau. Macam sial. Barang aku balik. Mana aku tembak tak kena ni. Oh, tu. Oi, terkejut aku, anjay. Burik. Bapak ni, rasa kau buat sini sampai 14 saja. Sini. Mana ada? Oh, tu tadi. Tu tak.
Tak tahu lah kenapa aku loot tu. Tak pernah main bulan ni ke? Tengok. Tengok sikit. Bateri ada? Kau ada satu bateri. Okay lah. Satu. She said ada banyak. Aku dengan usaha keras lagi aku faham satu-satu. Boleh? Bodoh si ayat ni. Man, just call us butter, cause we're on a roll. That is how we do it, team. Proud of y'all. Now that is how we do it, team. Well, he still got it. Woo! He still got it. We still got it. And they can't take it. They can't take it. That is how we do it, team. Proud of y'all. Wanna do it me? You make the right thing. Kalau sebut pun kita cari ya main dekat lah. Aku tak pernah ultimate dia apa? Dia buat apa? Skill dia. Buat yang tu yang aku blok. Blok. Kalau panjat dia tengah. Oh, okey okey. Yang ni shield eh? Ni. Kalau yang tembus tak tembak, tembak tak tembus lah. Ada? Tembus lah. Kalau shield apa? Dalam kawan dia. Oh, okey. Kalau satu-satu ada tembak. Oh, I see. Sekejap je dah, tak function sangat lah. So dia ada knockdown level, high level. Mana? Jom. Tu? Tengok aku kat ni, Mat. Oi, macam mana kau boleh hantar tu? Kau lempat tengah kanan kanan eh, tengah kiri. Juga ada orang gaduh sini. Wuih, anjing-anjing. Yeah, ta. Mami re. Check je. Eh, tak ada blue.
Ada enemy line kat dia. Kat teammate. Tengah tengah-tengah. Ada bengkel. Tak elok lah. Tu kau. Teammate, teammate terkepung. Apa nampak drone ni mana? Lari. Oh, hebat aku dia lari. Yang belakang ni, yang belakang. Eh. One down. Benda kuat eh. Otis je. Sudah. Kita. Woi. Kita habis kan? Kita habis, kita habis. Oh, dia tu bang. Kita habis kan? Last. Alah. Back on. Habis dia start aku. Ya, nak main kau. Okay, mantap. Porter. Lah. Kenapa dia tak nak naik tu? Mana dia? Kantor aku je. Boleh. Bodoh saya dia, kantor aku. Bawa BD tinggal aku. Anjay. Tu ada squad lagi. Oh, enemy datang. Eh. Heal it, mampus dia. Tak apa tu, pandai kau lah. Habis aku solo lah. Tu, aku lagi okay. Semua tu ada orang. Cik siapa sekak? Pada aku buat apa? Tak ada buat apa. Dia sekak tak pandai kan? Aduh. Dua. Ah, tak sempat lah. Aku tak tahu dengan dia dah. Menyebab apa-apa tak? Oh.
caught you tripping without a passport. Don't forget it. Don't beat yourself up. Bye up. Champion. Do not look away. I want you to look. Mind if my protector steps in? Cari apa ni? Alat tindan yang kau ni ke? Ni tak nak? Bow check. Tu dia nak. Tak kus mid. Enemy ya? Nak pergi ya? Lagi enemy. Gotta hop up here. Dia tempo. Been looking for that. Been looking for that. Saja aku nak tengok. Tu bang. Dia boleh capak jauh ke ni? Off. Optics for a model. Penat loot.
Okay, let me. Loot 70% kena bunuh lah 20%. Play lagi. Slow siap. Making an adjustment to my mobile shield. Slow siap berjalan. Aku suka kat sini ya. And your next champion is right here. Oh, humble. Rasa sedap. Tik. Babi kat aku lah. Oten! Atas. Eh, one shot tu. Berat dia. Ui, mantap. Ha, dua orang eh. Seorang tau. Mantap. Siapa? Squad lain eh? Mana ke? Mana ya? Seorang je kan? Mana? Ping? Tak. Oh, member dia jump pack pula. Ui, buat devotion ke?
kejar. Ember ni mati banyak kali lah. Macam Timmy apa point dia tu main? Nama Kuo Kuron. Kalau X Timmy tadi apa ya? Tak lagi lah, aku pun 145. Ni ada, 200 lebih. 200. Ambil 10 boleh. Aku dah ada 4 dah. Aku dah ada 4 cukup. 4 atau 8. Grenade aku agak. Oh ni aku bang. Ok dah. Dah 6. Kau buang kereta tu. Tutup sikit. Banyak tak function lah buat kereta dekat depan ni. Mengantulkan lokasi kita untuk jadi target atau map. Bawa grab ni kan. Tak ada otak saya dia. Woi, ini kalau kena laser mampus ni. Takde apa lah, sebab ring tutup. Ke pantat, siapa yang dia buka sendiri tu? Tak TV yang manggil nak ambil tu. Kau yang tembak kan? Mana ke? Tunggu dalam lah. Spray attack. Belah depan. Tu dah kena tu. Oops, never mind. Marking our surroundings. Kena laser pula. Hey Mira, we got some enemies right here. Kena? Ni dia orang ada dekat kereta. Mana? Dia bukan ada dekat kereta.
Nak tunggu ring ke? Apa dia? Apa dia? Jom. Ah, kau mesti. Token. Tunggu depan. Macam lari. Atas, atas, tengah sana. Atas bawah dia. Scan sekali ke? Tak nampak. Ada lah. Oh, turun lah. Oh, sini tu. Ada jump pack tu, kayak tu, dia letak. Dia nak lari je. Atas squad ni. Atas tu dia pergi. Nak masuk balik rumah tadi ke? Ada care package? Tak payah. Sekejap go. Shout out my nigga to me. Aku ada Kraber. Kraber. Lama tak Kraber. Oh, enemy. Dia ya. Tak kena gua tembak. Nah, eh, nenek. Charging on my shields. Go, kau nak mati tu. Sebab dah lama tak pakai Kraber, dia dah tak tahu macam nak tembak. Bocet. Mana? Kat depan rumah. Kita dah ring. Haa, kita dah ring. Okey lah. Ada banyak hero dalam ni. Aduh. Aduh, wow sini. Apa kau tak tarik aku belakang, Mat? Boleh tarik ke? Tak, aku tak tahu. Boleh. Engkau boleh pula ciduk ada depan ni. Aku tak tahu apa. Okay. Dia tak kat depan tau. Dia kat depan. Attention, the
Nak pergi kat dia. Oi, mantap dia. Dia mendam seorang. Dia nak push. Go. Aku dah takut. Tak. Tinggal 2 squad eh lah. Asal damage aku 2 terlebih. Oh, boleh tarik eh di heal. Tak ada apa. Nak invite dia ke? Ini ni ya, pakai aja. Tolong tak. Eh, kalau di heal tu dia boleh tarik ya. Sambil apa ada shield eh. Kalau macam dia heal, dia ada shield eh. Dia protect. Gila, makan mic dia. Kau tak kerja ni ke? Tak. Putih lah. Eh, tak main lah. Dia mensol lah. Best lah. Susah tapi best. Bocek eh? Ada bocek.
Oh, it's fire. Mana kat sana? Yes, y'all. Nigger ni. Kau main berapa dia? Go. Kenapa aku nak tertidur? Ui, dua. Mata lentuk siap. Dah kenyang makan, dah ngantuk pula. Gila, wai, mantap lah. Mukbang. Ha? Mukbang. Abang tiga orang. Tak lama tak kata tiga orang. Nak ajak Dahlan eh? Ha? Nak ajak Dahlan eh? Ha, nak ajak aku mesej dia. Nah. Dia nak main eh? Sekejap aku mesej dia. Tapi aku nak ni jap. Sekejap. Aku nak mandi jap. Ajak dia sikit. Ah, aku ambil. Untuk speed wire. Bapak siap skop sepat sweep fire skop 3 klasik je. Bayangkan skop bayi tak ada recoil. Kau letak skop tu, tu bapak macam sial pergi. Tak lama, bukan speed fire. Bukan speed fire, speed volcano. Pakai skop 6, tak ada recoil, tembak skop bayi. Tepat je, tak tubuh caji. Jarang sial. Kepala aku lah tu dah. Lepas game ni aku rehat je lah. Kantuk lah. Tengok lah. Jadi aku on balik. Thank you.
Main game boleh mengantuk. Aku sebab dah kenyang ni aku makan ayam goreng tu. Mengantuk. Mana kau? You got it. Kau main sampai malam ni? Oh, gila. Oh, dia macam kan kau? Kau tunggu bosan eh? Kau ada limit juga ke? Eh, kau tak boleh PS4 ni, dilak. PS4 Plus dilak. Okey apa? Tu. Aku rasa berbaloi lah. Sebab apa? Kalau kau bayar RM20, RM29 tu untuk ranggan tu, kau tak boleh CD game lah. Kalau kau nak habiskan game, game biasa nak habiskan dia, kalau kau jenis main kaki game, kejap ya habis. Lepas tu nak jual balik CD dia. Wow, hold up. Aku nampak emas. Eh, main-main bronze je. Kita main bronze lah. Tapi lobby bronze semua macam sial dekat lah. Dulu tak ada macam ni. Eh, enemy! Seorang, yang belakang sekali tu. Yang belakang sekali. Yang belakang sekali. Ya, aku spray dia. Sini. Dia buka water. Dia buka water. Atas rumah. Jom. Tak ada jumpet. Ada skor lain. Woi, atas rumah. Oh tak, dia nampak pula aku. Sego. Teammate kat belakang. Si Kostik. Hati-hati. Jangan gini fokus kau ya. Woi go. Woi go. Kau keluar. Mantap, sorang dah. Sorang. Ya, aku dapat curi kill dia. Anjay siap. Power aku, sentuh sikit. Dia tak bawah. Bodoh je tak legit. Mana dia orang tak nampak? Blink. Wuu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 
lah.
Mana kau? Depan pintu tau. Sini. Sekutai ni. Jauh dia. Kita pun tak boleh tembak. Ui, dia boleh tembak. Tembus siap. Rosak. Dah pecah. Cuma dia aku letak yang satu lagi. Tang. Ui. Camper. Macam babi camper. Belakang kita ada orang mas. Mana? Aku hold lah. Pergi. Dia buka, dia naik. Dia kan sebagai. Dia pakai set fire. Dia pakai. Aku ada 12 lak apa? She said. Ya kau. Kita nak sering ni? Pusing ke apa? Lagi? Tapi belakang tu lah. Looks like we're ahead of the game. It's coming in a minute, but it's close. Kena. Mati tak? Dia ada portal. Kita nak naik zipline. Naik zipline ke nak pusing? Mana dia? Atas lah. Depan lari eh. Babi betul. Depan lari tu. Ah, tu dekat atas ni ya. Atas. Nak bantai dia?
Ini terbang. Terbang. Habis solo tu. Yang kacau ni anjing. Kena pantai ni. Ya, gerak ah. Jaga sini ah. Squad lain. Ring kat mana? Sana. Tengok belakang boleh tak? Sekejap ikut belakang ni. Ada step? Kau kena bahan lebih. Atau eh. Ready? Ready? Hey. Flash! Nak pergi tak? Ha. Yang mana kau nak mantai mana? Bawah tu? Bawah? Bawah solo? Bawah lari sana? Bawah dah dari depan lah. Ada pelotor, dia lari ke? Seorang lagi, ada seorang lagi, ada seorang lagi. Masuk lah. Masuk balik. Woi. Kau biar kena. Dang. Jangan. Dah aku buka hati tu. Tak boleh letak. Ah, lari dah. Pantat. Pantat tu. Weh, macam main bronze tu macam sial lah sekarang. Ya, ada orang. Ada lah. Aku calon.